Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terkini yang amat mengejutkan. Daripada hmetro.com.my, penjawat awam ditahan terima rasuah RM45,000 Malaysia. Berita penuh, Kota Baru. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Kelantan menahan seorang penjawat awam pada hari ini kerana telah disyaki telah meminta dan telah menerima rasuah iaitu kira-kira RM45,000 Malaysia sebagai balasan untuk melantik sebuah syarikat pembekal untuk satu program di bawah sebuah jabatan kerajaan di negeri ini. Lelaki yang berusia lingkungan 30-an itu ditahan pada kira-kira jam 9.45 pagi di pejabat SPRM Kelantan ketika hadir memberi keterangan. Menurut sumber, suspek yang bertugas di sebuah jabatan kerajaan itu dipercayai telah menerima wang rasuah kira-kira RM45,000 daripada individu itu. Suspek juga dipercayai meniru tanda tangan seorang pegawai wanita bagi meluluskan surat pelantikan sebagai pembekal yang bertujuan untuk memperdayakan pemilik syarikat berkenaan untuk membayar wang rasuah yang diminta, katanya menerusi satu kenyataan pada hari ini. Sementara itu, pengarah SPRM Negeri Kelantan iaitu Rusli Husain ketika dihubungi telah mengesahkan tangkapan itu dan kes itu disiasat mengikut Seksyen 17-A Akta SPRM 2009. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Kita jumpa lagi. Selamat malam Malaysia. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Zahid masih disiasat SPRM? Ini jawapan daripada Ketua Pesuruhjaya SPRM Negara Malaysia, Azam Baki. Kita tahu baru-baru ini, Zahid Hamidi telah dibebaskan ataupun telah dilepaskan tanpa dibebaskan ataupun aku tidak tahulah apa bahasa undang-undang dia, tapi dia menang tapi belum menang betul-betul lah begitu. Jadi kemudiannya ada persoalan sama ada Zahid masih disiasat SPRM atau tidak. Ini jawapan daripada Azam Baki daripada biharian.com.my. Ketua Pesuruhjaya Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Tan Sri Azam Baki ditemui pemberita selepas beliau menyempurnakan perasmian persidangan penyelidikan governance, integriti dan anti rasuah anjuran bahagian perancangan governance nasional atau BPGN SPRM di Ibu Negara. Jadi kemarin Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur telah melepas tanpa membebaskan Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi daripada 12 tuduhan pecah amanah, 8 tuduhan rasuah dan 27 kes pengguna wang haram milik Yayasan Akal Budi yang diasaskannya. Pejabat Peguam Negara kemudian yang menjelaskan permohonan untuk melepaskan tanpa membebaskan Ahli Parlimen Bagan Datuk itu daripada keseluruhan 47 pertuduhan itu dibuat berdasarkan alasan yang telah dikemukakan dan diterima oleh mahkamah dan disifatkan oleh Hakim Datuk Lorik Collins Lawrence Sikora sebagai kuku. Pihak pendakwaan juga berpendapat amat penting untuknya serta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia meneliti dan menyiasat dakwaan timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah itu bahawa beliau menjadi mangsa pendakwaan terpilih oleh kerajaan yang terdahulu. Ketua Pesuruhjaya SPRM iaitu Tan Sri Azam Baki ketika ditemui media pada persidangan penyelidikan governance, integriti dan anti rasuah peringkat kebangsaan kali kedua di sini pada hari ini ditanya mengenai tindakan lanjut pihaknya dalam kes Ahmad Zahid Hamidi itu. Beliau juga ditanya oleh pemberita sejauh mana agensi itu akan menjalankan siasatan setelah Mahkamah Tinggi membebaskan Ahmad Zahid Hamidi daripada 47 tuduhan pecah amanah, rasuah dan pengumpulan wang haram dana Yayasan Akal Budi itu. Ini jawapan beliau. Katanya, itu saya tak pasti. Saya serahkan kepada pegawai saya untuk siasat. Saya juga fikir
Apa yang diperjelas di mahkamah dikemukakan oleh pihak pendakwaan itu adalah jawabannya. Jawabnya ringkas. Pada prosiding Isnin lalu, pihak pendakwaan mengemukakan 11 alasan ketika memohon mahkamah untuk memberhentikan prosiding kerana berhasat untuk menyiasat kes itu dengan lebih mendalam. Mahkamah Tinggi bagaimanapun menolak permohonan pihak pembelaan untuk membebaskan sepenuhnya Ahmad Zahid Hamidi atas beberapa alasan yang diberikan oleh pihak pendakwaan. Ia termasuklah terdapat keperluan untuk menyiasat tuduhan dengan lebih lanjut dan alasan penumbuhan RCI bagi menyiasat kandungan buku My Story Justice in the Wilderness oleh bekas Peguam Negara Tan Sri Tommy Thomas terutama berkaitan dakwaan. Ada pendakwaan terpilih. Okey, so jawapan daripada Azam Baki ialah dia kata, itu saya tak pasti. Saya serahkan kepada pegawai saya untuk siasat. Saya juga fikir apa yang diperjelas di mahkamah dikemukakan oleh pihak pendakwaan itu adalah jawapannya. Jawapannya kata Azam Baki secara ringkas. Okey, so kita harap semoga semua rakyat Malaysia dapat bertenang dan kita terima keputusan daripada mahkamah. Tetapi kalau ada siasatan lebih lanjut, kita serahkan sepenuhnya kepada Perundangan Negara Malaysia. Dengan tadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut Nadi, Suara Rakyat bergema di channel ini. Baru-baru ini, ada satu isu yang cukup panas, cukup memeranjatkan, iaitu tiba-tiba Muhyiddin Yassin terkena jangkitan kepada pengeluaran fatwa. Baru-baru ini, beliau dikatakan telah mengeluarkan fatwa. Saya tak tahulah sama ada sengaja atau tak sengaja, tapi dia telah berkata haram undi Pakatan Harapan. Akhirnya polis membuat keputusan akan memanggil Muhyiddin Yassin berhubung isu fatwa haram undi Pakatan Harapan. Polis akan mengambil keterangan pengerusi Perikatan Nasional PN iaitu Muhyiddin Yassin berhubung kenyataannya bahawa adalah haram untuk mengundi calon Pakatan Harapan PH dalam pilihan raya kecil PRK Pulai. Dalam satu kenyataan malam tadi, Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata, polis telah menerima dua laporan polis berhubung ucapan bekas Perdana Menteri itu pada 2 September. Kata Muhammad Suhaili, polis akan merakam keterangan Muhyiddin Yassin pada 11 September di pejabatnya di Kuala Lumpur. Semasa ceramah di Kempas, Muhyiddin Yassin mengisytiharkan adalah haram untuk mengundi calon PH Pulai Suhaizan Kayat sambil merujuk kepada penegasannya sebagai fatwa. Huyo. Ketua Muda Pulai Amanah Muhammad Harith Hambali akhirnya bertindak membalas dengan membuat laporan polis terhadap Muhyiddin Yassin. Katanya ia adalah ucapan radikal dan sesuatunya yang sepatutnya tidak berlaku di Pulai, katanya. Namanya lagi apa yang diperkatakan juga boleh mengelirukan pengundi, katanya. Sementara itu Suhaili berkata polis telah menyelesaikan siasatan terhadap ucapan Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang didakwa mempersoalkan kuasa lembaga pengampunan. Kertas siasatan itu akan dirujuk kepada Jabatan Peguam Negara tidak lama lagi untuk tindakan selanjutnya. Dalam ucapan pada 26 Ogos yang lalu itu, Hadi Awang didakwa berkata proses pemberian pengampunan di Malaysia bertentangan dengan ajaran Islam, di mana sepatutnya keluarga mangsa yang berhak untuk memberi pengampunan dan bukannya lembaga pengampunan. Timbalan Ketua Polis Negara Ayub Khan Maidin PC memberitahu pemberita pada Isnin, polis akan mencadangkan agar Hadi Awang didakwa mengikut Seksyen 4 Akta Hasutan 1948 dan Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Menurut Suhaili, siasatan terhadap Hadi adalah satu-satunya kertas siasatan yang membabitkan isu 3R, kaum, agama, royalti daripada kempen pilihan raya kecil Pulai. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, saya pun tidak pasti kenapa Muhyiddin keluarkan fatwa itu, tetapi bagi saya itu agak tidak adil lah, tidak adil. Mana mungkin
mana mungkin boleh terus tiba-tiba saja membuat andaian menghakimi manusia. Itu haram, dan haram itu kalau mengundi, kalau hukumnya haram itu dosa, dosa besar, boleh masuk neraka tuh. Jadi mana mungkin manusia boleh menghakimi manusia untuk halal haram dan surga neraka. Tak boleh. Kita hanya boleh menghukum mengikut konsekuensi dia saja, kesan-kesan dia saja, itu undang-undang, undang-undang Malaysia. Tetapi untuk sama ada di atas daripada kuasa manusia, yaitu surga neraka, itu saya fikir itu kita tidak berhak di antara manusia dan manusia untuk menetapkan bahwa kita masuk surga atau masuk neraka, haram atau halal. Apatah lagi kalau ini hanya permainan politik. Persoalannya nanti kalau tiba-tiba Muhyiddin dan Hadi Awang bergaduh, kalau tiba-tiba PAS dan Bersatu berpisah, adakah itu akan tetap dipegang bahwa pengajaran itu atau fatwa itu tetap dipegang, ataupun itu hanya tinggal kenangan? Nah, nanti tiba-tiba apa pula pendapat Muhyiddin kalau sudah berpisah dengan PAS nanti, ataupun sudah berpecah Perikatan Nasional? Tak mustahil, sebab dulu Muafakat Nasional pun cukup kuat. Muafakat Nasional cukup kuat di antara UMNO dan PAS. Tapi selepas itu berpisah, dan sekarang tiba-tiba dah jadi seteru di dalam politik. Okay, so Denyut Nadi, Suara Rakyat, bagaimana channel ini? Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Bye-bye.